Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, saya Nur Najihah Najwa binti Kiran dan ahli kumpulan saya Nur Hidayah binti Muhammad Nur akan membentangkan poster kajian kami yang bertajuk Pencerakinan Reflektif Sejarah Perang Maghorah Durrah, The Battle of Covadonga 722 Masihi di Al-Andalus. Penyataan masalah kami diambil dari artikel jurnal yang bertajuk The Second Battle of Covadonga, The Politics of Commemoration in Modern Spain. Dalam artikel ini, Boyd menghujahkan bahawa The Battle of Covadonga menjadi antara faktor utama kepada permulaan usaha reconquista oleh pihak Kristian di bumi Al-Andalus pada awal abad ke-8 Masihi. Objektif kajian kami ialah menganalisis sejarah Perang Maghorah Durrah, Battle of Covadonga di Al-Andalus. Bagi metod kajian pula, kami menggunakan kajian kualitatif iaitu kajian sejarah dan analisis kandungan. Hasil kajian kami membincangkan mengenai latar belakang kajian dan kronologi peristiwa. Terlebih dahulu, mari kita lihat pada latar belakang kajian. Yang pertama, di manakah terletaknya Covadonga? Covadonga terletak di utara Spanyol dalam lingkungan pergunungan Alcoba. Seterusnya, mari kita lihat apakah punca berlakunya The Battle of Covadonga. Disebabkan oleh pelosan kuasa yang dilakukan oleh orang Islam, ramai orang Kristian telah berpindah ke kawasan utara Andalus kerana mereka tidak suka akan pemerintahan Islam. Mereka telah bersembunyi di Gua Santa Maria yang terletak di pergunungan Alcoba. Don Pelayu yang kemudiannya menyertai mereka bersembunyi di gua tersebut telah dilantik menjadi ketua kerana ketokohan beliau sebagai pejuang Kristian dalam kerajaan Visigoth. Don Pelayu, seorang pejuang bangsawan, telah mengarahkan kerajaan Kristian supaya tidak membayar jizyah dan memberi wala kepada pemimpin Umayyah sebagai langkah pemberontakan. Dan pemberontakan ini berterusan sehingga 3 tahun. Malah, antara punca berlakunya The Battle of Covadonga apabila tentera Kristian mula membuat serangan kecil-kecilan terhadap tentera Islam yang berjaga di Covadonga. Yang ketiga, di antara siapakah perang ini berlaku? Perang ini berlaku di antara Banu Umayyah yang dipimpin oleh Alqoma dan Munuza dengan pejuang Kristian yang dipimpin oleh Don Pelayu. Seterusnya, mari kita lihat kepada kronologi peristiwa. Pada awalnya, pemerintah Umayyah di Andalus tidak kisah akan pemberontakan yang berlaku selama 3 tahun tersebut. Namun, setelah pemberontak Kristian mula menyerang tentera Islam yang berjaga di Covadonga, Al-Kalbi iaitu wazir Andalus telah mengarahkan tentera Islam yang diketuai oleh Alqoma dan Munuza menuju ke Covadonga untuk meredakan pemberontakan yang berlaku. Apabila dua pasukan ini bertemu, Alqoma telah menawarkan perjanjian damai kepada Don Pelayu. Akan tetapi, perjanjian yang ditawarkan itu telah ditolak oleh Don Pelayu dan ini menandakan bahawa Don Pelayu mahukan peperangan. Menurut Whelan, dalam buku War and Religion, An Encyclopedia of Fate and Conflict, The Battle of Covadonga telah tercetus pada 28 Mei 722 Masihi. Tentera Islam yang dipimpin oleh Alqoma mula menyerang tentera Kristian sehingga ke kawasan Lembah Bukit. Malangnya, tentera Islam tidak menyedari sebahagian tentera Kristian yang berada di lereng-lereng bukit tersebut. Maka, tentera Islam telah diserang hendap dengan panahan anak panah, tombak dan batu oleh tentera Kristian. Kemudian, mereka turun dari atas bukit dan mula mengepung tentera Islam yang diketuai oleh Alqoma. Baki tentera Islam yang dipimpin oleh Munuza telah berunda ke Cordoba untuk melaporkan bahawa tentera Islam barisan hadapan yang dipimpin oleh Alqoma telah dikepung dan diserang oleh tentera Kristian kepada pemerintah Umayyah. Dan ini mengakibatkan seramai 124,000 tentera Islam telah terbunuh. Kesan daripada kemenangan tentera Kristian dalam The Battle of Covadonga
the Kingdom of Austria telah diisytiharkan dan Don Pelayo telah dilantik menjadi Raja Austria yang pertama. Selepas kemenangan ini, Kerajaan Austria dan beberapa kerajaan Kristian yang lain telah mula untuk menawan semula Andalus daripada orang Islam, dan ini menunjukkan sebagai satu permulaan kepada usaha Reconquista oleh pihak Kristian. Sekian, itu saja daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.